Menteri Besar Datuk Seri Haji Ahmad Said mengingatkan penduduk tempatan, khususnya mereka yang tinggal di kawasan mudah dilanda banjir, supaya berjaga-jaga kerana mungkin banjir akan melanda semula negeri ini berikutan keadaan cuaca yang masih tidak menentu. Beliau berkata berdasarkan ramalan pihak berkuasa, banjir pusingan kedua mungkin berlaku jika taburan hujan berlebihan dan semua pihak perlu berjaga-jaga bagi menghadapi kemungkinan itu. Beliau ketika ditemui di Wisma Darul Iman Kuala Terengganu. Kita kemungkinan akan menghadapi gelombang kali kedua. Walaupun saya mendapat maklumat daripada GPS bahawa kadar hujan yang baru-baru ini terlalu lebat. Iaitu ikut, kalau ikut bacaan hari ini yang tahun ini yang ke 4,000 lebih, tapi dah keluar 3,900. Mana balance tak banyak lagi. Kalau kadang biasanya mungkin gelombang kedua ketiga tak besar, tapi kita tak tahu. Cuma kita harapkan kita bersedia sebagai orang yang pernah mengalami banjir akan kemungkinan ini. Dan sekali lagi saya nasihatkan kepada ibu bapa, saya mengawasi anak-anak mereka semasa musim banjir ini. Katanya pelbagai agensi yang bertanggungjawab menjaga kebajikan mangsa banjir sentiasa bersedia pada bila-bila masa mengikut keadaan. Sehingga ini katanya kerugian dan mangsa sebenar masih belum dipastikan dan siasatan sedang dijalankan bagi membolehkan bantuan sewajarnya diberikan kepada mangsa terbabit.